Animasi ini merupakan bab sembilan subjek sejarah tingkatan dua by otak kita. Di anjung rumah kayu berukir halus, Pak Dalang meneliti sehelai manuskrip lama. Hatinya tergerak untuk memulakan satu kembara, menjejaki semula warisan gemilang nenek moyang di empat buah negeri istimewa. Sudah tiba masanya untuk aku menyegarkan kembali ingatan dan catatan tentang khazanah bangsa ini, bisiknya sendirian sambil matanya menatap peta semenanjung yang sudah lusuh. Perhentian pertamanya ialah Kedah. Sambil berdiri di hadapan balai besar, Pak Dalang mengimbas kembali catatan sejarah. Negeri jelapang padi dan salah satu kerajaan tertua di rantau ini, fikirnya. Sejak abad ke-7, pemerintahnya bergelar sultan. Kisah kehebatannya tercatat dalam kitab seperti Al-Tarikh Salasilah Negeri Kedah dan Hikayat Merong Mahawangsa. Dia turut mencatat tentang sistem pentadbiran berhierarki yang diamalkan di mana Sultan dibantu oleh pembesar dan penghulu. Di Kedah, Pak Dalang turut menyaksikan persembahan Mek Mulung, sebuah teater tradisional yang memukau. Dia kemudiannya meluangkan masa mengagumi kehalusan ukiran kayu pada istana lama dan masjid. Motif alam menjadi pilihan menggantikan motif haiwan selaras dengan ajaran Islam. Satu warisan seni yang tak lapuk dek zaman, catatnya di dalam buku nota. Dia juga terpegun melihat keindahan seni pertukangan keris dan perhiasan emas. Kembara diteruskan ke Perlis, sebuah negeri yang permai. Sambil berjalan di atas batas sawah, Pak Dalang merenung keunikan pemerintahannya. Di sini, pemerintahnya menggunakan gelaran raja, bukan sultan. Kerajaan ini diasaskan oleh keluarga Jamalulail pada tahun 1843 dan Tuanku Sheikh Husin Jamalulail ialah Raja Perlis yang pertama, imbasnya. Dia juga sempat mendengar alunan Awang Batil, seorang penglipu lara yang mahir bercerita. Pak Dalang kemudiannya tiba di Kelantan, negeri Cik Siti Wan Kembang. Suasananya sarat dengan seni dan budaya. Di Kelantan, pemerintahnya juga bergelar Sultan, catatnya. Sistem pentadbirannya unik. Seawal pemerintahan Sultan Muhammad II dari tahun 1836 hingga 1886 sudah wujud jemaah menteri untuk membantu baginda mentadbir. Dia turut mencatat tentang undang-undang Islam yang telah lama diamalkan di negeri itu. Dia terpegun melihat seorang tukang sedang menyiapkan wau wow bulan gegasi. Kelantan sememangnya terkenal dengan seni kraftangan seperti wau, batik dan pertukangan perak, monolognya. Sejarah negeri ini yang kaya, sejak zaman Puteri Saadong lagi, ada diceritakan dalam Hikayat Seri Kelantan. Dia juga sempat melihat persembahan Mak Yong yang mempesonakan. Perhentian terakhirnya paling unik, Negeri Sembilan. Setibanya di hadapan sebuah rumah tradisional dengan bumbung melengkung seperti tanduk kerbau, Pak Dalang berhenti seketika. Selamat datang ke tanah adat perpatih, bisiknya. Adat yang dibawa oleh perantau dari Minangkabau ini amat berbeza daripada adat di negeri-negeri lain. Sambil duduk di serambi rumah, Pak Dalang membuka kitab catatannya. Di sini, jurai keturunan adalah di sebelah ibu. Kaum perempuan dianggap ibu soko, iaitu ibu yang melahirkan anggota masyarakat. Oleh itu, wanita lah yang mewarisi harta pusaka seperti tanah dan rumah, demi memastikan nasib mereka sentiasa terbela. Dia juga mencatat tentang keunikan perkahwinan yang tidak menggalakkan perkahwinan sesama suku. Dia memikirkan pula tentang sistem pemerintahannya yang dibina dari bawah. Anak buah dan ibu soko bersepakat melantik buah pak. Buah pak melantik lembaga. Lembaga memilih undang. Akhirnya, empat undang inilah yang memilih yang tuan besar. Semuanya melalui muafakat, satu sistem yang sangat demokratik, gumamnya perlahan. Dia juga mengagumi sifat pemulihan dalam pelaksanaan hukuman adat perpatih. Kembara Pak Dalang telah tamat. Sambil melihat peta Malaysia yang terbentang di hadapannya, dia meneliti catatan perjalanannya. Negara kita sangat kaya dengan pelbagai warisan, fikirnya dengan rasa bangga. Dari sistem pemerintahan beraja, adat istiadat, perundangan, persuratan hinggalah ke kesenian yang halus. Menjadi tanggungjawab kita semua untuk menjaga warisan ini kerana ia adalah jati diri bangsa kita.